kita orang makan nasi. Bye bye. Ah, lor kita mesti tengah makan nasi. Cuma tak. Siapa ni? Orang. Woi, kau sangat sangat mendang nak tala lo tambu, sangat tali penting matam. Tua. Kata sangat sangat. Kita turun dahulu. Lima lagi. Lali sabar roko zaki ni kuah kadiwa ni Oktober. Angge bukan rombi cinta lai sing singari. Sabar roko lagu zaki kibe coba cairi. Main dalai sing singari kibe coba cairi nasi ngani kuah. Remai. Alo Reno. Rita. Remai. Nata. Simple. Ramen. Bola. Bola. Iya. Tali halus tum dengan konggur. Hui misa. Do tos sama tekilam. Tapi tos tos sama tekilam. Lamme van poco.